Nama aku Reza. So jadi yang paling berani dalam grup ni aku. So aku kena jaga depan lah tugas aku lah. Baik Reza. Weh lampu weh bapak. Weh lampu juta weh. Buka lampu. Apaan? Baca doa. Up. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga Allah memudahkan urusan kami untuk mencari hantu pada malam ini. Boleh lah. Kamera. Aku ambil ni. Oh, ini guys, rumah ni. Saya nak ambil. Ni apa? Ni remote. Kenapa dia bagi remote aircon? Saya nak ambil guys. Sebab truck tekan ni E. Apa? Tekan E. Aku jadi fotografer lah. Alah, aku dah buat nak ambil. Aku ambil mouse lah. Oh, nak. Mana kau? Kau nak ambil? Tak. Ambil seorang satu je. Seorang tiga je. Cukup tak? Oi, aku ambil spirit box. Oi, kat bawah ni buku ni. Siapa nak ambil buku ni? Aku. Alright, aku dah cantik tau, Deep. Siapa nak cantik gila? Tak tahu. Okay. Macam ada. Eh, kan dia kata tu optional je. Ah, betul? Kan? So, boleh lah. Betul. Kita boleh ni. So, jom. Ada kat sini. Kenapa duduk kat dengan abang sini, brother? Brother. On tak on, brother. Oi, dia tengah selfie ke tu? Hello. Test. Assalamualaikum. Oh. Assalamualaikum. Kom. Betul Islam. Sama dia, tak apa. Jangan mati, ya. Jangan mati, ya. Itu je, tu. Okey, boleh tak kirakan berapa sin dalam rumah ni? Berapa sin? Sin. Sebab kan dia suruh tarik gambar. Dari tadi suruh tarik gambar tu, aku tak faham tu lah. Okey lah, kita pakai sin. Okey, boleh. Kita cari. On lighter tu mah, ada konsert hujan. What? Yang penting, okey, UV kat sini. Kita letak kalau tadi, cari dulu eh. Kenapa lighter ni tak function tau? Siapa ada yang detector tu? Detector tu mana? Aku. Oh, detect miss. Kalau signal tu kuat, maksudnya kita lepak situ je. Maksudnya kita letak kita punya kamera dengan notebook kat situ. Kita kena tengok dulu kawasan mana. Oh, jap. Aku try cek dulu ya. Nak turun barang letak G kan? Tekan G, yes. Apa nama hantu tu? Okey, benda kita buat benda ni macam kamera tu. Kita letak je kalau detect. Ah, boleh tak? Ada eh? Kan, dia menyala tu. Message. Guys, belakang sana berkelip guys. Belakang sana berkelip dekat ruang tamu. Okay, serius lah. Siapa nama hantu dia? Michael Taylor. How old are you? Kita tutup lampu dulu tu. Tak, show us sign dulu. Show us a sign. Show us a sign. Thank you. Ada ke? Tak ada. Aku cakap. Tu. Mana? Dia mana? Siapa tutup lampu? Aku tutup lampu. Kena tutup dulu sebab kita nak tahu aktiviti dekat mana. Oh, okay. Faham. Kena tutup dulu. Show us a sign. Siapa nama dia? Last Michael Taylor. Michael Taylor. Show us a sign, Michael Taylor. Where are you? Biar lighter kiki ni tak function. Where are you? Umur hang berapa? Where are you? Macam tu. Show us a sign. Where are you? Macam tu. How old are you? Where are you? I love you dear. Michael. Ang. Kenapa awak tak ada kredit rumah saya? Where is your kredit? Why are you here? Why are you running? Do you want to hurt us? Guys, are you angry? Tadi ada static tadi guys. Are you angry? Do you want us here? Why are you here? How old are you? Eh tak, itu later. Kita okay. Cari duduk kat mana? Show me in. Ha, okay. Bodoh, sini bodoh. Lampu ni. No. Show me in.
Can we help? Jom turun bawah, jom turun bawah. Do you want stick? Ni bawa. Sting aku, ya aku. Can you show yourself? Sorry. Bless you. Show us a sign, dumbass. Kenapa apa ni? Where are you? Show us a sign. Where are you? Kau suka main. Apa si tu? Bukan aku, sumpah. Siapa si tawa? Bukan. Hatu tu. Siapa makan? Where are you? Aku makan, tapi bukan aku. Si tawa je. Show us your sign. Where are you? Okay. Guys. Naik dua. Show us the sign. Tu punya apa? Ya, tu apa? Where are you? Ah, tu naik dua. Can we help you? Where are you? Can we help? Show us some tips. Okay, dekat dapur. Sampai dekat dapur. Can we help you? Hello, brother. Come, show us the sign. Weh, tak ada lah masalah je aku. Show us a sign. Weh, marah. Jangan marah. Marah. Dia keluar hujung-hujung tau tak? Dia macam semua dah nak mati baru dia keluar. Dia macam nak keluar bila rasa nak mati baru dia keluar. Where are you? Michael Taylor. I know you are here. Michael Taylor. Michael Taylor. Ha? Aku punya cam berfunction tadi. Berfunction? Maksudnya? Ada screen tu ada cahaya. Siapa-siapa boleh teman aku lah tengok tak? Masih kat dapur kan? Okay. Living room tutup. Living room lampu tutup. Dah tutup dah. Dah tinggalkan buku ke? Kat dapur. Tinggal buku letak kamera. Tinggal buku letak kamera. Okay. Sulu jap. Mana nak? Dekat dapur. Reveal yourself. Sini. Aku letak ni. Reveal yourself. Tak lupa mana? Apa nama dia ni? Allah jatuh pula. Allah. Michael. Michael Taylor. Michael Taylor. Show us yourself. Alright. Can we help? Kamera letak baik punya posisi. Bonjour. Tak lupa mana weh kamera? Mengarah buku ke? Macam ni? Tak nampak tu. Nak lighter. Macam ni? Boh lu. Lepas tu dah gana ni. Cokok lu. Jom. Cokok. Okay. So, siapa nak picit kat sana? Tengok ada aktiviti tak? Adib lah. Kat mana? Kat truck. Show us yourself. Okay, aku gerak truck. Show us yourself. Where are you? Okay, dekat. Hah? Apa tu? Jatuh aku ni. Dekat dalam garasi. Kuat dah. Dua. Aku pergi lori. Dua per lima. Maksudnya dia tak full lah. Dua je. Tapi ada lah. Guys, sorry tau. Kau kena pergi sini. Can we help you? Can we help? George Taylor. Weh, buka lampu dapur, tak nampak? Okay, never mind. Okay, tak ada. Are you friend with Taylor Swift? Ke, bukan friend, adik-beradik kot. Guys, lampu. Okay, guys, aku dapat lepak kat lori. Aku punya tugas is to tengok CCTV je lah. Aku... Apa je lah, kencing kan batu karang tu. Dah kencing lah. Aku tengok meter tu. Dah kencing. Show us yourself. Can you show us a sign? Kalau korang boleh tengok. Where are you? Podol pakai speaker masjid, guys. Where are you? Who are you? How old are you? Tak, sebut nama dia sekali. Sebut nama dia. Michael Taylor. Where are you? Tunggu. Where are you, Michael Taylor? Where are you, Michael Taylor? Michael Taylor. Michael, show us yourself. Michael Clark. Tutup lampu. Betul, aku tutup lu. Michael Taylor, the ghost seem to respond to everyone. Michael Taylor. Michael Taylor. Show us yourself. Michael Taylor. Project. Where are you? Where are you?
Michael Taylor, where are you? Sure, Azazel, Michael Taylor. Alalang eh. Papi! Ha? Bodoh, betul. Kau datang sini kat aku? Kau datang sini kat aku? Mana weh? Mana weh? Mana weh? Ni? Oh, bodoh lah. Aku ingat apa benda. Aku tak. Aku takut ada. Ah, depan betul. Depan betul. Bodoh bodoh. Depan bayar. Wah, depan depan tak dia tinggi, dia tinggi. Depan bayar. Dia tinggi. Dia tinggi geding. Dia tinggi. Okey, depan ni. Depan ni. Empat boleh kau. Tinggi. Go. Tinggi geding. Dia tinggi geding tau. Where are you? Show us yourself. Makan lagi buta guys. Show Michael Taylor. Michael Taylor, who are you? Michael Taylor. Okay. Gek. Aku punya spirit box bunyi. Disebut tadi, disebut. Eh, tanya lagi. Who are you? Eh, korang kena belah. Who are you? Guys, can we help? Belah dari bilik tu. Tak, aku tak nak apa ni. Can we help? Gek. God damn it. Alah bodoh. Kita tinggal kamera dengan buku tu. Tinggalkan. Ya. Okay, jom, datang dekat. Dia dekat hall tadi. Dekat hall. Betul, aku nampak serius. Dia keding tinggi. Kan. Hitam. Aku nampak. Dia keding tinggi. Jenak. Okay guys, kita check. Jenak bodoh. Michael Taylor eh. Aku rasa dia kalau dia keding, agak-agak dia hantu apa aje aku tengok. Hantu keting kan? Deket. Macam Slenderman lah. Macam Slenderman tu. Kepala besar, badan keding tinggi. Weh. Aku rasa alamak, Banshee ke? Tak, dia macam Venom. Venom kurus, tahu tak? Venom, kepala dia warna apa? Putih ke apa? Dia macam kepala alien, bujok. Okay. Aku rasa sama ada Poltergeist ataupun Banshee pun tiada kan? Podol. Kau punya EMF tadi level 5 ke? Dia 45. Tapi sampai dekat situ aku. Aku sampai dekat lah. So evidence dah jumpa dah. Lepas tu spirit box kan? Spirit box ada. Aku rasa macam tadi kan kat dapur. Dia mau dekat dapur yang garage kan? Yang ni dia mau dekat living room ataupun basement. Kat kitchen pun boleh tahan kot tau. Ambil evidence. Sama ada dia jin atau oni. Tak tulis apa-apa pun. Ghostwriting tak? Ghostwriting eh? Tadi jin kita tak kot. Ghostwriting tak ada kan? Ghostwriting tak sure. Ada. Oh, kita tak cek tadi. Okay, freezing temperature tak ada. No air. Lepas tu EMF level boleh lah 5. Spirit box ada. So sama ada ni weh, jin dengan jin atau oni. Jin atau oni sekarang ni. Kan tadi benda tu nyala. Kau rasa jin lah. Betul lah. Mungkin lah. Benda tu nyala, aku rasa dia tukar. Michael Taylor, show us yourself. Michael Taylor eh, jom. Michael Taylor, show us yourself. Tak, masalah dia tak boleh lari. Dekat lagi dulu, confirm. Okay. Dia lalu dia sampai dekat TV. Can you open the TV? Open the television. Astro warna. Show us a sign. Sini. Asal. UV ray. Wait. Step. Fingerprint. Okay, confirm dalam ni. Ambil gambar. Kat mana? Bawah ni. Ni dekat tangan. Okay. Okay, baik. Tak ada bodoh. Itu UV kambing. Aku tak nak UV. Aku tak sekolah. Weh, lampu kelik. Jangan pergi bawah. Sumpah bawah. Okay, siapa ada torchlight? Aku ada. Anding. Alamak, aku mati. Hah? Alamak. Weh, tu. Depan. Tepi. Weh, tuyul. Tengok. Weh, tuyul. Oh, dapat oi Dul. Dapat. Chau. Alah, aku mati bahlul. Eh, mana korang? Aku tak nampak weh. Apa kat mana? Sini. Mana kau? Jaya, aku dekat. Okay, aku masuk last, aku mati. Kiri. Keluar. Oh, lama. Dapat. Okay, kita dapat. Okay, nice. Weh, ini bukan
Ini apa bodoh? Kau cakap kita. What the hell? Okay, aku letak kamera korang tengok eh. Aku letak kamera korang tengok. Tak ada masuk pendrive. Letak barang, letak barang dulu. Tengok. Wait, ambil spirit box wait, spirit box. Guys, spirit box jangan lupa eh. Tengok gambar, tengok gambar. Weh, mana nak tengok? Tak, kau dah ambil kamera tu. Oh. Tu? Tengok kat meja. Oh, oh, doh, dia tinggi. Aku cakap, dia macam tak cukup makan tu. Dia jenglot, buduh. Okay, Sat. Sekarang ni, okay, kita tekan J, kita tengok evidence. So, kita ada fingerprint. Okay, fingerprint. Fingerprint. So, siapa? So, hantu ni apa? EMF. Ah, tu? EMF nak. First step not yet discover. Weh, sekarang ni. Kalau kita nak. Kenapa sih? Ghost writing, ghost op tak function eh? Ghost op kena tengok kat CCTV. Tekan. Oh, aku rasa aku rasa race kot. Okay, dia either kat dapur, basement dengan living room. Okay, sebab kat sini dia kata objektif 3 detect room below 10 Celsius with thermometer. Ini kan ni kalau objektif kalau snap gambar hantu dah dapat lah ni. Tapi so, objektif tak ada pula. Weh, tapi tangan tu kat basement tau. So macam tu nak pergi basement. Ambil UV light. Aku saya dealing with. Oh, lu dah nampak tu. Tekan J, nampak foto tu. Adik mesti mati awal. Itu bukan itulah pasal. Itu mau tu tapak tangan punya print. Eh, serius? Sama lah. Ni bukan Banshee tu. Aku rasa ni Revenant lah. Banshee is a natural hunter will attack anything. Blah, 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 blah. Aku boleh kata sampai 5 lah. Satu tu adalah boleh ghost kasi. Writing. Ghost writing baru jadi Revenant. Okay, sekarang ni ghost writing kita kena check balik ni. Kalau tak, kalau tak ada ghost writing ni, tak ada point. Ah, aku tahu tadi dia camping kat situ, tahu tak? Weh, ambil buku aku tu letak kat bawah ke apa ke? Macam mana nak check kat camera tu eh? Kena letak kat living room pula. Pergi dapur check buku. Okay guys. So dia attack, dia attack dalam si kelompok. So dia attack bila ada group pun dia boleh attack pun. So maksud dia tak kena. Weh! Silap. Terkejut bongok. Terkejut bongok. Okay, sekarang kalau di attack ni macam. Tak nampak. Okay guys. Can we help? Weh, mati kejung weh mama ni. Mati kejung bodoh. Kejung mati jalan. Itu dia, belakang, itu dia. Belakang korang. Oh, bro. Hey, mana? Dia lalu sebelah aku je tadi basikal. Mana? Kat living room, man. Living room, man. Aku terkejut. Kat living room, man. Ah, living room. Okay. Letak dekat. Letak dekat sini. Weh, apa? Depan TV. Okay, nice. Okay, on lah. Hijau. On lah. Okay, hijau. Lampu dah kena kelip ni. Flashlight aku. Jom gila ya. Belah bongok. Belah, weh. Kunci bodoh! Weh! Weh, kunci bongok! Weh, dia tangkap aku! Dia tangkap aku, guys! Ya Allah, bismillahirrahmanirrahim. Larilah. Guys, ditangkap aku. Hah? Aku mati. Ditangkap aku. Ditangkap aku. Aku nampak adik tu dalam apa ni? Weh. What? Adik. Hey, Reza. Hey, kau mati tadi. Asal Reza munguk tu. Ewak. Padu eh, weh, padu weh. Reza dah jalan. Okay, steady Reza. Tidak ada orang. Pergi lu, pergi. Demon, guys. Itu demon, guys. Orang cakap tu demon. Itu demon. Macam mana boleh jadi demon tu? Sebab dia attack laju dan dia attack sekelompok weh. Cuba tengok. Aku dan Reza mati macam tu je. Dia tak sempat lari. Sebab dia attack, dia tak kisah tak seorang atau ramai. Dia attack je. So dia, hantu ni tak kisahlah orang tu berseorangan atau beramai-ramai macam tu lah. Cuba tengok hantu apa. Kan? Irit tak? Tak weh, demon tak ada fingerprint tu. Habis? No evidence. Tak tahu buat apa siut. Demon. Okay, aku letak demon eh. Okay, doh Reza menuak dah tadi, lawak dah. I'm gonna keep that. Aku akan edit nanti. Letak lagu Michael Jackson. Tak, doh kau letak lagu ni. Ya tu Iman. Siap buat kan? Ya tu Iman. Amanda, no. Tak, masalah je. Aduh. Answer semua dalam buku eh. Takkan demon tu. Boleh jadi poltergeist tu.
Kan, kan. Eh, aku jeng tu. Aku jeng. Cuma Portugis lah. Dia keluar bayang-bayang kan. Kau nampak kan? Aku nampak, tapi Portugis dia tunjukkan rupa. Sebab dia nak takutkan dia punya hantu melalui barang-barang tau. Tapi yang ni dia tunjuk terus tau. Dia kill terus. Aku rasa demon tu, demon atau revenant sekarang ni. Tapi yang dia keluar dekat ghost town yang revenant tu. Oh, dia keluar revenant sekarang ni sebab kita tak cukup bukti. Bukti ketiga tak kukuh sebab okay. No evidence aku, sekarang aku ni. Aku dah kata aku punya EMF. Aha. Empat je tau. Aku rasa kena cukupkan lima tu. Jom cukupkan lima. Jumpa hantu kat mana? Jumpa hantu dia kat mana? Dekat Reza, kau buat apa tadi Reza? Aku tak buat apa. Aku tak ada nak... Reza, kau buat macam ni dulu Reza tadi. Oh, macam ni. Macam ni. Apa lagi kita buat setan? Aku tak tahu. Guys, kalau hantu ni duk main pintu kunci. Michael Taylor. Papan Ouija eh. Kamera mana kamera yang tak nampak datang? Tinggal. Dekat tinggal tu. Tinggal. Ha, kena on tu, kena on. Berarti tinggal. Dah on dah kan? Dah on. Oh, dah on. Okay. Kita hear tadi. Kan? Okay guys, tengok bukti guys, bukti. Weh, tinggi dua aktiviti weh. Tinggi dua aktiviti weh. Tengok weh. Time apa tengok aktiviti. Oh, syai. Sekarang, sekarang. Gila, bodoh. Ni kalau hampa pin mati weh. Ni kalau hampa pin sekarang mati. Ni kat sana cakap tu, what's your name ke apa ke? Boleh cakap tu, what's your name? Okay. Try. Go, what's your name? Michael Taylor. What's your name, Michael Taylor? Dah lah, what's your name, Michael Taylor pula tu. Itu lah pasal. Ha, tanya nama dia. Where are you? Oh, dengar where? Tak? Where? Oh, wait, dia cakap here, bodoh. Belah. Hi. Can we help? Apa dia cakap? Tak, cakap, kata who are you? Cepat bodoh. Tak ada apa-apa pun, tak ada aktiviti apa-apa pun. Bodoh, tu bilik mana bodoh? Bodoh, tu bilik mana bodoh? Guys, ada aktiviti guys, ada aktiviti. Okay, spirit box ada, fingerprint ada. Michael Taylor. Okay guys, boleh jadi spirit, wraith dengan poltergeist. Where are you? Guys, aku rasa... Reza, alamak guys, ambil buku tu letak kat TV guys. Where are you? Atas meja kecil, meja kecil. Tunjuk meja kecil ni dah. Show us a sign. Scrouch. Bodoh. Tunjuk meja kecil tu. Okay. Dia nak letak, okay. Okay, puan. Okay. Kamera? Kamera pandang buku. Kamera pandang buku habis macam mana? Tak nampak buku ni. Alamak. Tak, kita nak nampak dia bergerak je. Alah, start buat tripod. Allah. Oh my god, bodoh. Eh, sebelah kau bodoh. Bodoh, lari. Sebelah kau bodoh. Lari. Okey, dia tinggal liga. Allah. Bukalah pintu. Bodoh mati. Pak lari. Bodoh, lari. Bodoh, dia dengar suara kau lu bodol. Aku marah kat dia. Dia marah dia bunuh ha, dia bodoh. Bodoh aku tahu. Wait, tulis tu hantu dia Filipino. Hantu dia Pinoy. Alah bodoh betul lah. Ini kamera apa ini? Itulah pasal tak bergerak kan. Ni buku tadi ni. Tak, kenapa dia tak gerak? Masa kita dah tukar kot. Okay, aku tak faham lah. Fingerprint, spirit box. Lepas tu satu lagi no evidence lah. So boleh jadi poltergeist, wraith atau spirit. Aku rasa wraith tapi sekarang ni apa rasa wraith? Haa lah. Tak, yang bodohnya lepas aku mati tu baru dia keluar. Aku panggil baik-baik. Kata Taylor, show us your sign. Aku cakap, butang A lah. Terus keluar. Butang A lah. Aku nampak kau tadi. Boleh check ni kan lah. 103.5 eh nak FM. Bodoh. Kenapa bodoh keluar bang? Aku tak tinggal weh. Bongok lah. Aku kali. Sorry. Dah masuk lah? Mayak dah masuk sekali bang. Okay guys, harap-harap bertenang lah. Tak, masalah satu mission tak siap lagi ni. Objektif tak buat apa-apa. Hello. Are you guys here? Dapat tak?
please lah, loading game ni, tengah loading game. You worth it. Dia kata welcome back, bye. Allah. RM5. Oh, dapat RM15 je. RM15 je. Oh, RM15. Oh, wait, the ghost was apporter guys. Betul eh? Kita aku dapat RM30. Hah? Haa, eh. Eh, kita tegak betul. Oh, sebab kita mati. Oh, Allah. Wait, semua tak ada apporter guys kan? Baiklah korang. The ghost was apporter guys kan? Kita kan aku punya, tak lah. Aku punya photos ni RM20 dapat. Bapak dia sebab walah best hidup. Eh, baik main hack tu. Kenapa korang berdua dalam badan satu badan ni?